Ya. Ini apa jenis lada ini? Semua intan belian. Semoga apa nih? Semua. Semoga apa nih? Semoga Aman. bukan ini, bukan semoga aman. Semoga Ini emas. semoga Emas. emas, bukannya intan. Kepira. Oh, dia berbeli-beli. Kalau dia berpintal-pintal, bukan? Oke. Kilas bisa. Nah, ini atau kalau di beton kawasan Siraman menamakan ini lada kilas. Kilas karena daunnya berpintal kata Iban berkilas, ya. Kataan. Macam Jadi, kipas ikut tempat masing-masing, tapi sebenarnya ini adalah semenggok Emas. emas. Emas nih. Apabila semua mahal bererok kita ini. Oh, jadi pigilat dan orang koprayan pigilat lah. Kalian beri ada dia. Lucu. Jadi dia punya buah pun padat kalau emas. Jadi emas nih kulit dia agak nipis sedikit. Jadi sesuai untuk dibuatkan lada putih. Okay? Jadi dia teluran dari serang penyakit bintik-bintik hitam. Tidak ada, jarang-jarang temu-temunya dia kena bintik hitam, itu sesuai. Nah, jadi kalau dia masak pun seragam sama semenggok aman. Kalau dia masak di pangkal tengah-tengah tu pun sudah matang, boleh dipetik. Jadi boleh di 2-3 round dia sudah habis dikutip. Okay? Nah, ini dinamakan semenggok emas. Okay? Okay? Ya. Lada regang mana? Yang macam ni dah. Dadanya regang, nyerigai. Nyerigai. Tunjukkan cara-cara kita buat Demonstration. lumayan, demo. Tiang tu. Apa nama tu pagong? Apa nama tu tiang? Apa nama tu pagong? Pagong. Nah, pagong kita sabang ya. Ni dah mana mana ni ah. Tuat tiang. Tunggang. Tungkang. Tu tua tiang ke tunggang ya apa tu? Ni sekian ni sebunga ya. Bakada ratus bayu kagak iya. Oke. Sudah sampai Ini semua. 4 ada 5. 5 ada. 5 pun ada, 4 pun ada. Tapi 4 dengan 5 memang sesuai lah, sesuai ya. Kaban lu juga kaban. Itu kaban. Ada 5 saya. Mereka yang Ambil 5. Kapan itu Buku ada 5. Itu berempat saja tidak sesuai untuk pelajaran. 5 buku. Oke, kita ikut dia punya SOP punya Sistem. Tapi kalau 4, 3 pun boleh ya. Tidak ada masalah. Oke. Ini 4 dia. 4 2 masuk. Itu 2 masuk nih. Itu ya. Dia 3, 5 3 masuk. Oke, ini 5, oke. Itu cantik. Saya nak tunjukkan ini betul ke tidak saya punya ajaran. Nanti orang sibuk ketengok ini nanti minggu depan. Oke. Next week orang sibuk. Sepakat jadi orang sibuk khusus baru. Nanti saya perkenalkan dengan orang sibuk. Dengan orang sibuk. Oke, tuan dan puan. Di sini kita katalah saya galakkan tuan dan puan kalau sudah ada dapat keretan, kalau boleh jangan terus tanamlah kalau boleh. Okay? Kita buat semaian dulu. Bukan apa kita supaya dia punya akar ini sudah ada. Ya? Kalau ditanam ke kebun. Okay? Jadi yang pakai semaian kita galakkan 5, 4 ke 3 buku kita galakkan. Tapi di sini kita galakkan 5 buku. Kerana tidak masalah lah kita di sini untuk mendapatkan keretan. Kalau di Sabah memang mereka gunakan 2 buku ataupun 3 buku kerana sukar untuk mendapatkan keretan. Okay? Di sini kita agak murah lah kita dapat keretan. Kalau di Sabah tuan dan puan satu buku ni RM15 dijual di sana di Kota Merodo. Aku kaya. Kalau kita di sini masih senang kita dapat. Okey. Jadi untuk pemilihan keretan tuan puan kalau boleh kita ambil daripada pucuk utama dia. Okey. Ataupun dia punya batang utama, pucuk batang utama. Batang utama ni dia melekat di tiang. Kan melekat di tiang, okey. Kalau dia melekat di tiang, kita akan nampak dia punya akar ini memang melekat di tiang. Jadi pilihlah yang melekat di tiang. Kalau tuan-puan pilihlah buat keretan, pilihlah yang ada akar, ada urat. Kalau tidak ada akar urat yang sudah mati, kalau boleh jangan tanam. Karena kalau ditanam pun dia agak
sukar nak hidup. Sengsara. Sengsara nak hidup. Hidup Sengsara. berita. Okey. Jadi untuk buat semaian yang betul, teknik yang satu kita menggunakan pasir. Okay? Pasir. Yang pasir ini adalah bukan pasir kita buat apa tu? Bukan pasir laut. Okay, tahu? Pasir laut tu pasir masin, pasir sungai. Kita gunakan pasir sungai, ya, air yang tawar, ya, yang pasir ini. Ya. Jadi tidaklah yang dia apa tu mengganggu sistem hadaman. Ya. Jadi mengapa kita gunakan pasir? Gunakan pasir satu pertama. Apabila kita cabut, senang untuk tak mencabut. Jadi dia punya akar tidak putus. Dan kedua, gunakan pasir ini dia punya akar lebih cepat berjalan. Nah, jadi senang. Jadi kalau kita gunakan tanah biasa macam ini, biasanya kita berkebun agak lama sedikit dia punya akar untuk merekap. Nah, itu kita gunakan pasir. Okay? Jadi kalau tuan-puan masih supaya ini subur dan cepat, tuan-puan boleh gunakan hormon penggalak akar. Ada yang perempuan seorang bikin apa nama tu bunga. Ada yang selalu tanam bunga orkid bukan? Ada akar hormon penggalak akar. Jadi kalau katalah yang 50 keratan, tuan-puan boleh sapu-sapu dia dengan hormon. Tetapi kalau sudah 200, 300, 400 macam mana yang nak sapu? Tak dapat bukan? So apa yang penting kita ambil kita punya besin, dan kita besin, kita bubuh itu apa nama? Hormon. Satu besin tu kurang lebih 2 suduk teh. 2 suduk teh kita rendam dengan hormon tersebut, jangan terlalu selama 15 minit. Okay, 15 minit ya. Jangan rendam keratan ini sampai berjam-jam ataupun 1 malam. Tak boleh, nanti dia lemah juga. Ya, jadi 15 minit baru dia diffusion, dia menyerap dia menyerap ke semua dahan-dahan. Macam ini teknik kita buat keratan. Okay? Jadi selepas ini baru kita semai di tempat masing-masing. Kalau kita tidak ada buat macam pakai semen, kita pun boleh buat pakai sidir, pakai papan kayu pun boleh, senang. Jadi kita buat dia punya semaian. Okay? Ini dia teknik. Jadi kurang lebih sama tanam di tanam di 40 ke 45 derajat ya. Ini dia punya hormon. Saya beli dulu. Ini dia punya hormon. Oke, hormon penggalak hormon rotting powder, hormon penggalak akar. Ini dia penting. Itu dia. Oke, ada ya. Selfie dulu. Ini tuh untuk mengawinkan buah powder. Boleh. So macam inilah, macam supaya dia cepat subur, cepat keluarkan akar. Selfie dulu. Macam tengah. Ya, dia selfie ya. Oke. Perempuan semua tahu semua ya. Perempuan tahu lah. Asal sebut hormon, perempuan tahu. Hormon apa jenis apa yang terdapat makan hormon. Macam tu lah dia. Supaya tak waris. Kan jamu. Oke. Jadi teknik penanaman kalau 5 buku macam mana? Yang 3 buku ke dalam tanah, 4 buku di paras tanah, ke-5 buku di atas. Jadi kita tanam sama. Sama langsung ke sini. Oke, kita ambil satu batang kayu. Oke, kalau kita sudah semaian biasanya kalau sudah campur hormon dengan pasir biasanya selepas 3 minggu kurang lebih macam tu. Boleh cabut, memang dia punya akar ni memang sudah keluar. Kompom. Ini belum ada keluar. Belum. Dia keluar akan ada putih, akar putih ni terus cabut, keluar akar terus ditanam. Okay? Jangan tunggu dia punya seluar ini sudah panjang macam ini. Tak boleh. Apa sebab? Kalau sudah panjang ini, kita cabut, kita tanam.
kita tawan, maka dia tumbuh besar terbantut semula. Terbantut ya, terbantut. Jadi terbantut. Terbantut bermaksud dia tidak mau besar lah, macam saya lah. Tidak mau besar. Kalau enggak ni okey, dia besar. Dia kenaik. Okay? Dia hamon tu memang betul dari dulu. Okey, paham tak ni? Paham. Jelas kadang-kadang saya ini kelakar juga. Ya, betul. Iklan. Iklan ya. Sama iklan sambil kita belajar, okey? Okey, selepas 2 minggu kita mau tanam di kebun, bukan? Jadi kemarin saya ajar, katalah ini kebun lada. Anggap ini kebun, okey? Jadi saya setengah kaki daripada jarak dengan itu, okey? Daripada dia punya ni, okey, setengah kaki. Jengkal. Saya punya jengkal ni, kalau 2 jengkal ini memang 1 kaki. Cun-cun, itulah saya layak untuk menjadi ini. Jengkal lebih enggak banyak. Cun-cun. Okey, jadi setengah ini berwarna ada sini dah setengah kaki. Dia punya tuan. Ini teknik yang betul. Juhuk lagi je. Salah. Ini bukan mesin pengorek ini. Itu mesin ngerawang. Lepas tu baru kita tanam. Macam ini dia teknik dari hujung nah. Dah nampak? Ini dia. Ini sebenarnya yang betul. Apa tujuannya? Tujuannya supaya dia punya sulur memanjat ini senang untuk senang untuk naik. Kedua, kalau ditanam di tanah bukit, kalau tiang ini patah, ini dia punya akar tidak putus. Ini akar dah. Ini logik ya. Okey. Nampak Okey. Sorry. Jadi ini tajam nih, ya. Tang cengkul. Jadi kalau kita tanam, tuan dan puan, jangan terus timbus. Kita dari bawah dulu lah. Kita pastikan yang akar-akar ini sudah ada Fit dengan tanah. Tapi saya lupa marah tadi ya. Jadi sebenarnya kalau kita tanam di kebun ini tadi ya, ini kuasaan memang kita sudah tabur dulu. Main ya, 1 bulan, ya, 1 ataupun 3 minggu lah. Lepas itu baru kita terus tanam. Ini saya lupa Pak. Baru kita tanam, hati-hati, pastikan yang itu memang sudah ada terkena menyentuh, baru kita tutup ya. Katalah ini, itulah kita punya itulah. Jadi ramai juga kebun kita Kampius, apabila ditanam banyak yang menggunakan kaki kita. Tak. Kalau tak pejak-pejak memanglah dia punya penyek patah pun patah. Jadi pakailah kedua-dua belah tangan, Gunakan tangan yang ada. Dengan kasih sayang. Kasih sayang dengan lada. Betul. Dengan anaknya. Okey, petua lada, tanam lada. Ini petua cakap orang lah. Betul ya. Kalau nak tanam lada, kalau ia seorang tak apa. Kalau dengan suami dengan istri jangan sekali bergaduh. Okay. Jadi sambil kita tanam, sambil kita nyanyi-nyanyi lah. Happy. Petua lubah tuai. Ini petua lubah tuai. Sayang lah lada bagi saya tu macam ini. Kita pegang pun boleh juga. Kalau dia senyum, kita senyum. Dia pun senyum. Jadi baru dia senang hidup. Macam ni dia petua. Jangan serius sangat. Tunggu dia 3 tahun, dia akan bagi kamu duit. Macam ni. Menekam. Tanam palau pun Janganlah palau. Kalau kamu mau pemoga, habis dia. kalau sudah tumbuh, bikin dia punya apa tu? Busut. Baking powder. Inilah teknik. Baja, okey. Okey, katalah ini masih di kebun. Kata kalau kita tak perlu pergi itulah. Ini senang lagi bukan? Kita betul, okey. Busut gagal tuan. Okey, busut mana busut? Gagal lah. Siapa yang busuk lah? Katalah ini busut lah, katalah. Busut tanah rata. Okey. Senyak lah. Okey, lebih lah, okey. Kalau lah busut ni, saya kata kemarin berapa kaki? Kembali. Semalam? 3 kaki. Kurang 3 kaki. 3 kaki. Sekurang-kurangnya 3 kaki. Kalau besar bagus lagi ya. Kalau besar kaki. Jadi besar lagi. Okey, selepas ditanam, bila kita nak bagi baca pertama?
Satu bulan ya itu. Sebulan. Ya, memang 1 bulan, oke? So macam mana kita nak bagi dia 1 bulan? Bagi makan? Sisi ya. Sisi saja, oke? Sebelah. Jadi dia punya akar 1 bulan sampai 9 bulan dia memang belum ada akar ke atas dan ke bawah. Tapi kita dari dia punya sisi memanglah 1 kaki, setengah kaki dari sini, setengah kaki dari sini. Oke, ada nampak? Ada nampak? Baru kita buat umur 11. Pukul 11. Macam bulan pun boleh juga. Belum lagi. Jadi kita setelah kita bagi baja, Anak bulan. kita bagi berapa puluh gram kemarin? 80? 80 gram, bagi 40. Oke. Bisa ki ku kuliah. Kejajak kalau kia. Dan macam saya oke, ini ada yang cerita mungkin harga yang tinggi pada tahun 3 tahun yang lepas. So saya pergi ke Kuasa Limbang, Batu 8 Limbang, Batu 12 Limbang. Oke, orang tua tu tadi macam inilah, sudah baru sikit dia dah tumbuh. Lepas tu dia laki dengan bini, dia ambil baja, dia simpan dekat sini. Jadi kupu. Apabila saya datang ke sana, mengapa kamu dua ibu bapak ini ini tertutup sikit lah. Bubuh baja dekat itu dia punya pangkal. Senang saja dum dia cakap dengan saya. Apa sebab? Supaya kalau dekat ini cepat lagi dia tumbuh. Aduh, halnya ramai banyak yang ditanam-tanam banyak yang mati. Okay? Kena dia hancur itu terlemah. Baja kan mesin bukan? Mesin hancur dia punya dia punya pangkal. Ngapai ku kelihatan. Punya itu engkau. Tapi beri kia. Tidak. Urat ada ke kanan dan ke kiri, okay? Yang benar. Yang ke kanan ini, yang ke kiri ini, kita manusia ke kiri ini, kalau dipandang di sini memang saya luput, bukan? Lada, jenis-jenis pokok macam ini, dia punya akar untuk makan sebelah kanan. Kita balik. Ini spesifikasi dia. Ada perbezaan dia. Okey, kalau kamu cangkul dan sebelah kiri ini uratnya putus, dia tidak mati. Tetapi kalau kamu tercangkul kena urat-urat putih dia banyak, sebelah kanan dia tetap mati. Jadi berhati-hati ya. Itu dia perbezaan dia. Oke. Oke, ada tanya lagi tentang penanaman? Peratan? Cun, kalian? Tanam itu. Kan dia cakap bidiri ini boleh tanam. Tidak boleh. Tidak boleh. 45 degree. Ada 90. Kita boleh. Kita boleh gitu. Ini apa-apa jenis yang merakap memang caranya. Sirih pun tanaman macam ini, sirih. Nanti ada tuai tuan begini ya meri baja. Katalah ini udah tuai lah, muda 1 ke 2 tahun. 1 ke 2 tahun memang dia kalau selepas 1 tahun barulah tuan-tuan boleh di sini keliling sini, ini dia punya urat. Tapi selepas 3 tahun baru dia sekeliling habis. Ya, selepas 3 tahun memang dia punya akar memang sudah penuh, selepas 3 tahun. Jadi lada matang sekurang-kurangnya macam ada matang macam ini. Kalau nak hasil yang banyak, sekurang-kurangnya 5 ke 6 kali dia makan. 5 ke 6 kali. 1 ke 2 kali ia bagi makan untuk apa? Untuk mengeluarkan dia punya bunga. Keempat dan kelima masih keluar ke bunga, tapi yang kelima, keenam adalah untuk supaya dia punya buah tu besar. Itu dah. Tapi macam inilah dia punya formula pemujaan. Sekurang-kurang kalau tidak ada baja, sekurang-kurangnya 3 kali makan. Tapi jangan biarkan dia tidak makan. Lapar nanti dia kuning. Kalau kurang dari 3, memang dia sudah lapar sudah. Dan maksimum 3, kalau you dapat 5 ke 6, memang cantik punya lada. Makan. Kalau dapat tiap bulan pun boleh. Kalau tidak, jangan bagi dia tiap bulan, tak boleh. Radaya engkau. Kalau tuan dan puan bagi dia tiap-tiap bulan, apa terjadi dia?
macam kita makan. Makan, tak berhenti makan. Hari-hari makan. Lalu Dia pun penyakit darah. Dia pun kena high blood. Kena kecil mana ya? Kadang kalau tidak high blood dia terus lumpuh terus. Stroke dah. Stroke dah. Macam tu juga dia. Okey. Betul. Cantik. Kebal macam lada raya, cik. Lada raya. Okey, ini merupakan lada nyarikai, okey? Tuan tengok. Menyembuh mai berdua baru mai. Ini sebelum 3 tahun tahu. Itulah sebab dia punya rambut tu masih pang. Dia belum gunting, belum pergi salon lagi. Jadi kalau sebelum sampai 3 tahun dia punya buah memang kurang. Macam ini memang kurang, memang kurang, belum ada apa. Bukan macam ini dia. Tetapi selepas 4 ke 5 tahun kita tengok dia punya daun ni akan ke bawah, ke bawah, baru dia bagi bunga dengan lebat. Baru dia handsome. Baru dia handsome. Dia gunting dulu rambut pergi salon. Lepas itu, tetapi selepas 10 ke 15 tahun, lada nyarikai ini dia punya tangkai semakin pendek. Tangannya pun kadang-kadang itu kesakitan ya. Itu dia. Okey, itu selepas 10 ke 15 tahun. Tapi yang hasilnya banyak 5 ke sampai 7 tahun hasilnya memang banyak. Ini dia. Okey. Ini nyarikai. Tetapi kalau sudah 10 tahun ke atas memang dia pendek. Ini dia sakit. Puan tentang Parit. Parit. Jadi saya nak tanya di kebun tuan ada parit ke tidak? Tidak ada. Kalau boleh kita buat parit yang anak parit dan induk parit sepatutnya. Jadi kita tengok kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 satu anak parit, 1, 2, 3, 4, 5, 7 ada anak parit. Jadi tujuh dia adalah supaya air senantiasa mengalir dan tidak bertakung dia punya air. Jadi tidak kalau air tidak bertakung dia punya busut pun kering. Kering. Jadi untuk mengelakkan dari penyakit buruk akar sebenarnya foot disease, foot rot, dan juga bukan termasuk saja dan juga penyakit yang ada dalam petigon yang ada dalam tanah tu. Jadi kita elakkan, kita buatkan anak parit. Ini sesuai dia. Okey. Jadi satu lagi saya nak perkenalkan di sini, kalau kita nampak, kalau boleh macam mana kita nak kawal rumput. Macam mana nak kawal rumput? Okey. Kita gunakan apa? Kita yang selamat kita gunakan bush cutter ataupun kita gunakan bekong pun boleh. Itu lebih selamat. Tetapi yang kita hendak pesan nasihat kepada pekebun adalah penggunaan racun rumpai. So ada menggunakan racun rumpai di sana? Ada. Jenis apa yang kita orang pakai? Kuat. Memang kuat dia. Okey, berkuat memang sesuai untuk tanaman kerana dia sejenis racun yang sentuhan kata orang. Sentuhan. Dia bukan sejenis racun sistemik punya. Tetapi perkuat tidak ada dijual lagi di pasaran, kan? Ada agak sekarang. Sorok-sorok lah. Ini terpulang kepada kita orang lah. Kalau tidak perkuat kita boleh gunakan basta, basta 15 pun sesuai untuk merumpai rumput di sini ya, supaya tutur tanah lebih baik. Jadi kalau boleh elakkan penggunaan racun yang 3 bulan punya, macam sistemik punya, macam aras ke, round up ke, kalau boleh elakkan, jangan guna racun yang terlalu bisa itu sistemik punya. Boleh? Nah, ini dari segi kita kawalan dia punya rumput. Okey. Dan satu lagi siapa tidak kenal itu buan? Tak kenal? Siapa? Kenal. Inilah buan. Buan tidak ada di kampung saya.
Okey, di sini ini sangat nampak sangat bukan? Ini saya nak tekankan penggunaan racun serangga. Okey. Ini apa jenis penyakit ini? Saya selalu sebut Blackberry. Okey. Ayam boleh foto. Okey. Ayam foto. Oh, donaan dan ni cey. Ayam foto. Okey. Pi. Cey. Ngancak milih dep nah. Okey, ini blackberry. Okey. Jadi apa penyebabnya? Disebabkan pangau. Serangga dan juga ulat. Ya, dua-dua. Jadi kalau boleh nah tuan dan puan, kalau sudah berbunga macam ini ataupun dia baru selesai ini ada nampak kita mula kawal dengan dia punya racun serangga. Okey. Jangan terlambat. Ini sudah terlambat. Itulah sebabnya terkena pondan, penyakit pondan. Jadi racun serangga yang kita gunakan kalau boleh untuk kelas 3 nah. Jangan gunakan kelas 2 seperti mana yang saya ajar semalam Kelas 3 satu contoh seperti disease disease 1, OTF pun 1, banyak lagi racun racun serangga. Okey. Tapi jangan di stop pun ada kita boleh gunakan racun serangga. Jadi bila ya masa sesuai kalau kita spray ni bunga? Pagi. Kalau boleh pukul 6 sampai pukul 10. Yang ada pekebun kita pukul 12 pun dia sembuh. Pukul 1 pun dia sembuh. Pukul 2 pun dia sembuh. Serangga memang sudah tidak ada lagi, sudah tidur dia jenak. Kalau petang start bermula dari pukul 3 sampai ke pukul 6. Ini sesuai. Banyak ini sesuai. Supaya serangga masa inilah serangga yang selalu datang. Jadi sesuai kita spray dengan racun serangga. Okay? Ini dinamakan blackberry. Okay? Kalau boleh, jadi tempoh spray dia kalau boleh 2 minggu 1 kali. Okay? 2 minggu 1 kali. Dan kita gunakan jangan gunakan racun yang sama. Kita selang-selikan dia dengan racun rumpah yang lain. Kalau minggu ini kita gunakan pistek bersama serangga. So 2 minggu lepas itu kita gunakan racun jenis lain, krate misalnya, sama macam ini dia. Jangan sama saja. Jadi yang krate itu dia sesuai untuk membunuh macam serangga macam grasshopper ataupun belalang, buntat atau perut dia besar-besar, dia mau pecahkan itu, baru dia mati. Ya? Jadi kalau pistek dia sesuai untuk membunuh macam serangga yang kecil-kecil seperti pangau. Semut. Ini ya, semut dengan anai-anai misalnya. Racun yang sesuai digunakan adalah Regent. REGENT. Ada yang PPK pun ada bagi dengan kita orang kebun. Kalau kita nak beli di kedai-kedai, gunakanlah jenama Regent. Itu semut. Tu tulis REGENT. Ini memang berkesan. Berkesan dia. Ada orang pakai snail, pakai pancit, ada Regent. Boleh ke tidak? Tuba. Pakai bunuh ikan tu. Itu okey. Yang tuba tu. Yang tuba ini, tuan dan puan, dia punya racunan. Dia punya racun dalam sana. Apa nama tu jenis tu? Dia memang sesuai untuk kawal semut dan ulat. Kalau kita tanam di tepi-tepi kebun, dia dapat mengelakkan semut dengan ulat. Ini sesuai untuk tuba. Tetapi kalau sembur ke bagian pokok lada, dia juga sama dapat mengawal serangga. Okay? Dia tidak membunuh, tapi dia mengawal. 2-3 minggu boleh. Ini lebih ekonomi lagi. Tetapi sekarang tubai pun susah nak cari, habis sudah. Itulah sukar nak dapat tubai. Habis tubai cuba racun itu habis kena. Itu dah salah sudah. Jadi kalau tuan dan puan dapat dapat subsidi nanti dapat racun serangga, gunalah dengan bijaksana. Okay? Jangan salah guna. Okay?